Assalamualaikum apa khabar semua Terima kasih kerana sudi singgah ke channel saya Saya harap semua penonton berada dalam keadaan sehat dan bahagia selalu insya Allah. Dalam video kali ni saya nak ceritakan satu kisah Kisah di sihir madu sampai mati Kisah ni adalah hasil kiriman email seorang penonton. Dalam email tu, pengirim ada ceritakan kisah tragis mak saudara dia. Ha, mak saudara dia ni dapat seorang madu. Ha, dan madu tu sihir hey, mak saudara dia sampai mak saudara dia meninggal dunia. Untuk nak mudahkan cerita, saya akan gunakan nama samaran Ida untuk mewakili mak saudara pengirim. Kejadian ni berlaku pada tahun 2000 di Kelantan. Kehidupan Ida dan juga suami dia pada masa tu memang tenang, gembira dan bahagia lah nah, ha, Dia orang ni dah berkahwin lama, dah belasan tahun kahwin Dan dia orang dikurniakan tiga orang anak ha, Tapi dia orang dapat anak agak lewat lah ha, Mungkin sekitar tujuh ataupun lapan tahun lepas kahwin baru dapat anak Tapi perkara tu tak menjejaskan kebahagiaan dia orang Ida dan juga suami dia, kedua-duanya adalah penjawat awam Ida berkhidmat dalam satu pasukan beruniform Ha, suami dia pula bekerja di sebuah jabatan kerajaan Semuanya bermula di tempat kerja suami Ida Suami Ida ni boleh dikatakan agak berpangkat jugalah Di tempat kerja dia tu ha, Jadi dia ada ramai staf bawahan ha, Ada staff lelaki dan juga ada staff perempuan Salah seorang staff perempuan suami Ida ni Ada berkawan rapat dengan seorang sales girl ha, Seorang jurujual jual Sales girl tu adalah seorang janda ha, Janda yang dah ada anak dua orang Pada masa tu sales girl tu jurujual jual tu minta tolonglah dengan kawan rapat dia ni ha, staf perempuan yang kerja bawa suami Ida ni untuk carikan dia calon suami dan katanya biarlah calon suami dia tu bekerja kerajaan ha, tak kira lah bujang ataupun suami orang jadi staf perempuan tu tolonglah kawan baik dia ni ha, dia dah ada dia dah ada calon pada masa tu ha, dia dah ada target lah ha, lelaki mana yang dia nak tolong adjustkan untuk sales girl ni untuk janda ni ha, lelaki tu tak lain tak bukan adalah suami Ida mula-mula staff tu hanya sekadar bercakap saja. Ha, recommend dekat suami Ida ni. Ha, dia dia ada kawan seorang kawan bekerja sebagai sales girl. Lepas tu janda dia dah janda, lepas tu ada anak dua orang. Ha, dia baik, dia cantik apa semualah. Dia bagi tahulah. Ha, lepas tu ditunjuklah gambar kawan dia tu, gambar sales girl tu. Ha, tapi suami Ida masa tu memang, langsung tak berminat lah Suami Ida ni memang orang yang baik. Ha, dia sangat setia dekat isteri dia ha, Maklum lah Dah berbelas tahun kahwin ha, Isteri dia pun orang yang baik Layan dia dengan baik ha, Susah senang daripada dia pangkat rendah dulu Sampailah dia pangkat tinggi sekarang ni Lepas tu anak pun dah ada tiga orang Macam-macam ha, lah Yang dia orang lalui sama-sama Dah banyak lah pengorbanan yang dia orang ni buat ha, Satu sama lain Sebab tu lah dia langsung tak berminat Dengan perempuan lain pada masa tu Lepas suami Ida ni langsung tak menunjukkan minat Staff perempuan ni bagi tahulah Member dia tu yang janda tu aa, Dah try Aku dah try adjust Tapi tak tak berminat lah Dia tak nak Tapi sales girl janda ni aa, Tetap mendesak kawan dia Dan pujuk kawan dia Untuk teruskan usaha adjust sampai dapat aa, Suami Ida tu Tak kisahlah Apa cara sekalipun Masa tu lah Sales girl ni berfikir Dia nak sihirkan Suami Ida ni aa, Dia tahu member dia Yang staff perempuan ni Di tempat kerja memang selalu Buatkan minuman untuk suami Ida jadi ada ruang dekat situ Kalau dia nak sihir suami Ida ni Jadi saya segera tu pergilah jumpa dengan seorang bomoh ni ha, Dia bagi tahulah apa yang dia nak ha, Apa tujuan dia datang berjumpa dengan bomoh tu ha, Bomoh tu bagilah satu ramuan sihir ni ha, Bomoh tu bagi tahulah Bomoh tu ajarlah cara nak guna ramuan tu macam mana Apa syarat dia lepas tu pantang larang dia semualah Katanya bomoh tu Ramuan tu mesti dicampur dalam minuman Dan diberi kepada mangsa Ha, dan perkara tu perlulah uh, dilakukan secara berterusan setiap hari sampailah uh, apa tu sampailah mangsa tu menunjukkan perubahan keesokan harinya staf perempuan ni mulakanlah operasi dia menyihir suami Ida setiap kali dia buatkan minuman untuk suami Ida dia akan letakkan ramuan sihir itu setiap hari dia buat benda tu ha, dan suami Ida ni dengan tak tahu apa ha, dan tak sedar diri dia tu dah disihir minum minuman tu setiap hari Beberapa minggu lepas tu suami Ida ni mula menunjukkan perubahan ha, Kalau dulu tak pernah balik lewat, balik kerja tak pernah lewat ha, Sekarang ni tiap-tiap hari dah lewat ha, Dan macam-macam alasan yang yang dia bagi Sebenarnya suami Ida ni balik lewat sebab lepas waktu kerja dia akan keluar dating Dengan sesega tu, dengan janda tu Dia orang memang dah bercinta sakan masa tu Dan memang dah merancang untuk bernikah dia orang pada masa tu memang dah dapatkan seorang apa jurunikah ni ha, daripada satu sindiket di tanah merah Kelantan. Ida memang tak tahu apa-apa pada masa tu. Ha, dan dipendekkan cerita dia orang ni selamatlah berkahwin. Lepas kahwin tu suami Ida ni dengan selambanya balik ke rumah bagi tahu Ida. Ha, yang dia dah kahwin dengan seorang janda anak dua. Ida memang terkejut dan tak dapat terima kenyataan pada masa tu. Dia tak percaya apa yang dah jadi. Jadi Ida ni mintalah dengan suami dia tu nak ber, nak berjumpa dengan madu dia ha, nak be, nak berbincang lah ha, tapi suami Ida ni tak layan ha, dia tak bagi sebab katanya dia tak nak bagi dua-dua isteri dia ni bergaduh masa tu Ida jadi hilang arah ha, dia tak dapat berfikir dengan waras lah ha, fikiran dia apa bercelaru dia jadi tak tenang yang dia fikir cuma satu aje. dia nak pisahkan suami dia dengan madu dia tu ha, tak kisah dengan apa cara sekalipun masa tu Ida ni buat keputusan untuk jumpa dengan seorang bomoh Ha, bila dia dah jumpa dengan bomoh tu dia bagi lah apa masalah dia kan ha, lepas tu dia nak nak pisahkan suami dia dengan madu dia lepas bomoh dia ni cek lah tak tahulah dia cek macam mana kan ha, dia cakap memang tak boleh ha, sebab katanya madu Ida ni dah jumpa dengan seorang bomoh yang sangat handal ha, katanya lagi bomoh tu adalah seorang sami daripada Siam bomoh tu tahu yang apa tu suami Ida ni dah terkena sihir dengan menggunakan apa ramuan-ramuan sihir tu dicampurkan dalam minuman dia tahu. Ha, tapi katanya lagi bukan tu saja yang madu Ida ni dah buat. Ha, ada banyak lagi yang bomoh Siam tu buat atas permintaan Madu Ida. Antaranya bomoh tu ada hantar seekor pelesik ke rumah Ida untuk menakut-nakutkan Ida dan juga dua orang anak dia. Dan katanya lagi bomoh yang Madu Ida ni jumpa ada juga menggunakan ilmu minyak mayat untuk menguatkan lagi sihir ke atas suami Ida dan yang terakhir, Bomoh Siam tu ada juga buatkan apa sihir kunci nafsu aa, dekat suami Ida ni Bomoh Siam tu buat macam tu, kunci nafsu suami Ida ni sebab madu Ida ni tak nak bagi langsung suami dia aa, buat hubungan badan dengan Ida Ida perasan pasal perkara tu aa, sebab setiap kali suami dia balik, suami dia macam jijik lah pandang dia aa. Macam memang nak jauhkan dirilah daripada dia Dan suami dia selalu cakap ha, Cakap dekat Ida ni ha, Muka Ida ni hodoh Sangat-sangat hodoh Nampak macam nenek tua Kalau pandang pun dah tak nak ha, Dah jijik Nak buat hubungan badan memang tak lah Ida dah banyak kali call madu dia ni ha, Dan madu dia angkat ha, Tapi Ida ni tak sempat nak cakap apa-apa Sebab belum sempat dia cakap apa-apa Madu dia ni memang dah dah memaki dia Memaki hamun dia, menghina dia macam-macam perkataan yang buruk keluar daripada mulut Madu dia. Jadi tak sempat nak bincang apa-apa. Dan masa bercakap dalam telefon tu, Madu Ida ni selalu bagi tahu Ida. Dia nak sihi Ida sampai Ida mati. Sebab katanya dia tak nak berkongsi suami. Beberapa tahun lepas tu kesihatan Ida mula merosot. Ha, makin lama makin teruk. Dah macam-macam tempat dia pergi. Ah ha, serata Kelantan dah pergi dan juga di banyak tempat di Terengganu. Tapi tak ada hasil. Duit dah banyak habis. Ha, dah beribu habis. Ha, tak kiralah jumpa apa tu sama ada jumpa bomoh ataupun rawatan Islam yang selalu bawa Ida ni berubat adalah kakak kandung dia sendiri sampailah satu hari tiba-tiba ha, Ida pengsan kakak kandung Ida yang selalu jaga Ida ni cepat-cepatlah bawa ke hospital ha, bila dah sampai dekat hospital tu Ida memang dah dalam keadaan yang kritikal lah dan dia dirawat di unit rawatan rapi ICU beberapa hari lepas tu Ida meninggal dunia ha, doktor mengesahkan punca kematian Ida adalah akibat keracunan dalam darah. Selang beberapa tahun lepas Ida meninggal, suami dia pula meninggal dunia. Mungkin sebab dah bertahun-tahun terkena sihir penunduk yang isteri kedua dia tu buat. Ah ha, maknanya dah dah banyaklah makan benda-benda kotor, minum benda-benda kotor. Lepas kematian suami dia, perempuan tu, apa tu isteri kedua kepada suami Ida tu, mulailah menjual harta-harta sepencarian arwah Ida dan juga arwah suami Ida. Tapi tak lama lepas tu dia pun meninggal dunia juga. Ha, katanya dia meninggal dunia Akibat satu penyakit misteri yang sangat teruk Mungkin sebab dia ada langgar apa-apa pantang larang ha, Dalam sihir-sihir yang dia kenakan kepada suami dia dulu Dan kata pengirim Banyak kejadian yang pelik berlaku sebelum dia mati setakat tu sajalah video saya pada kali ini. Saya harap semua penonton terhibur dan kita semua dapat satu pengajaran daripada kisah tadi. Jika anda suka dengan video ni, jangan lupa like, share dan komen video ni. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk dapatkan notifikasi video saya yang seterusnya. Bagi anda yang nak berkongsi kisah seram, boleh hantar ke alamat email yang tertera dekat bawah. Janganlah kita takut kepada makhluk, tetapi takutlah kepada pencipta sekalian makhluk. Semoga kita bertemu lagi di video saya yang seterusnya. Insya-Allah. Assalamualaikum.